Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Saya Madam Kira from madamkira.com. Untuk video kali ini, saya akan share dengan korang semua haul dari kedai Eco Shop. Okay, ini first time saya pergi Eco Shop after PKP and after Hari Raya. So, cerita sikit lah suasana masa nak pergi Eco Shop hari tu. Yes, macam biasa kena beratur, kena jaga jarak. And then dia bagi 15 minit je untuk shopping dekat dalam Eco Shop tu. Tak boleh bawa kids dan kena tulis nama and nombor telefon sebelum masuk. So, biasa kita shopping kat Eco Shop ni macam lama, nak tilik-tilik dulu kan. Kali ni kena cepat-cepat. Nak share dengan korang apa yang saya beli di Eco Shop selama 15 minit tu. Actually, saya pergi sana hari tu nak cari palang yang panjang tu kan. Saya pernah beli sebelum ni. Kalau korang pernah tengok saya punya haul sebelum ni, saya pernah beli tapi tak ada, out of stock. Dan setelah kita beli benda lain. So, inilah kita nak tunjuklah apa yang favorite. Nampak cantik. Dia, saya buka lah. Dia tulis kat sini, adhesive hook. Hook ni dia macam wooden style. Nampak macam mahal lah. Lepas tu korang kena tebuk lubang untuk lekat dekat dinding. Saya plan nak guna ni, nak letak di ruang tamu. Since saya punya ruang tamu memang tema macam ni, kayu-kayu, kayu and kayu putih. Ni very good quality putih kayu. Dan dia ada bagi ni. So korang kena drill lah ke dalam wall untuk letak benda ni. Saya nak letak kunci, nak gantung beg, nak gantung tudung. Before nak keluar rumah, senang letak je semua barang-barang kat situ. Okay, wooden style juga. Not bad lah barang dekat Eco Shop bagi saya, sebab cantik dan quality pun nampak okey. Ini ini untuk buat toolbox husband, sebab nak letak screw-screw kat dalam ni. Kalau saya ni organizer tak cukup bagus lagi, tengah dalam proses nak organize semua barang, nak letakkan di tempat dia lah. So, slow-slow saya buat. Macam ni dulu. Cantik, kalau purple cantik. Dalam dia macam ni. Okay, saya beli dua. Yang ni letak dalam peti mana. Letaklah. Dah lama dah saya beli benda ni. Jadi jumpa dekat Eco Shop tu, so nice lah benda dia beli. Sebab peti saya tu tak besar. Dia ada banyak colour. Dia ada colour putih, ada colour macam ni, colour pink. Tapi masa dekat kedai dekat Eco Shop saya pergi tu dah habis colour putih. Ada colour ni dengan colour turquoise. So saya ambil colour pink lah. Okay, ni boleh buka ni tak? Jangan. Dan ni boleh tepik ni. Baby white ni biasalah saya guna untuk lap permukaan dapur ataupun lap pada meja makan. Senang, ambil dua je. Ini beli ni untuk letak sos, mayonis, letak handmade sos. Ini dua je. Dah pernah beli juga sebelum ni dan saya beli lagi sebab senang nak isi barang dan letak dalam peti ais, nampak serantam. Jadi, dulu tu hook ni tak try lagi, saya harap kuat lah. Kecil je hook dia. Banyak. Ni favourite item. Berus ni semalam banyak brand jenis. Saya beli yang ini sebab dia senang nak pegang, senang berus toilet, maksudnya lantai toilet. So
Saya tak suka guna yang ada batang punya. So saya tak suka yang ni, dia macam lagi kuat lah, dia lagi berus. Nice. Okay, pergi. Lagi. Ini first time saya beli aksesori macam ni. Brush, tak tahu kualiti dia macam mana, belum try. Ada empat. Ada je yang banyak tapi saya tak beli. Saya suka yang nampak macam okey kualiti. Mungkin bila guna banyak kali okey pula, okey pula. Lagi ni. Sama juga yang ni. Ada dua, yang ni tadi ada dua. Yang ni suka sangat tapi mungkin tak sesuai lah untuk saya pakai. Ni nice. Cantik kan? Yang ini, lepas tu dia ada bagi lagi tiga yang simple. Datang satu set dengan yang ni. So dia ada empat. Yang lagi tiga ni lagi simple, lagi cantik lah bagi saya. Okay. Dan last item yang ini. Ini pasu bunga, pasu pokok. Saya nak guna pasu ni untuk tanam bayam Brazil. Sebab sekarang ni saya tanam bayam Brazil tu kat dalam pasu kecil. Bukan ruang yang lebih besar lah. So saya beli ni, see how macam mana. Kalau tak perlukan lagi nanti kita akan beli lagi. Sebab saya punya area mini garden tu tak masuk, ruang dia tak berapa okey lagi. Tengah nak fikir macam mana nak susun semua. Macam saya tak boleh selerak lagi. Itu sahaja daripada saya. Hope korang enjoy watching this video. Kalau korang suka video macam ni, korang jangan lupa subscribe, jangan lupa bagi thumbs up and boleh drop comment kalau ada comment atau suggestion apa-apa. So itu sahaja daripada saya. Thanks for watching. See you in my next video. Bye.